Ya, kita teruskan pada hadis yang ke-6. Ya, hadis Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha qalat kana qiramun li Aisyata wa anhu radhiyallahu an, bukan Sayyidah Aisyah, Sayyidah Anas. Kata Sayyidah Anas, ya kana qiramun li Aisyata satarat bihi janib baitiha, adalah satu tirai. Ha, kita sebut tabir ko, langsi ko, macam itulah, nak faham ya. Satu tirai bagi Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha yang telah ditutupnya dengan dia lambung rumahnya. Ha, tutuplah dinding rumah ke sudut rumah tu ditutup dengan tabir, dengan tirai, tuan-tuan. Faqala lahan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa salam amiti anna qiramaki hadha. Kenapa? Fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'ridu li fi salati. Kata Nabi SAW kepada Sayyidah Aisyah yang memasang tabir di rumah beliau, maka Nabi kata apa? Azili, amiti, hilangkan tabir ini, cabutlah langsi ini, hilangkan. Kenapa? Kerana bahawasanya sentiasalah rupa-rupaannya memalingkan, yakni memberi bimbang bagiku di dalam solat aku. Maknanya tabir yang berwarna-warni, yang belang-belang, dia mengganggu solat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, jadi tuan-tuan, ini ya, ataupun dilanjutkan dalam ini riwayat Imam Bukhari, dilanjutkan dalam riwayat Imam Bukhari dan Muslim fi qissati ambijaniyati Abi Jaham, iaitu kisah ya pakaian tebal tiada beragi padanya bagi Abi Jaham. Abi Jaham juga ada memiliki satu pakaian yang tebal, pakaian yang tebal, tuan-tuan, walaupun dia tidaklah menarik perhatian, tetapi itu juga mengganggu tumpuan khusyuk dalam solat. Maka Nabi sebut apa, tuan-tuan? Fa innaha alhatni an solati. Ya, Nabi kata, tuan-tuan, bahawasanya melalai ia akan daku daripada solat aku. Okey, tuan-tuan, ini nak cerita apa? Nak cerita tentang kita ni semayang baik yang warna yang kosong lah. Walaupun pilihan yang paling utama putih, ya kan? Ha, dan saya ingat dulu masa di Pasir Tumbuh saya mengaji sekejap kat Kelantan, tuan-tuan, memang tok guru-tok guru pondok ni tak kasi kita semayang pakai baju batik, baju yang bertulis-tulis korban perdana perasmian oleh YB sekian, majid sekian, gotong royong, benda-benda bertulis-tulis, apatah lagi ada pula gambar arak sikit, ada gambar Liverpool, ada gambar Arsenal, ada salib. Ha, benda macam tu lagilah tak boleh kita promosikan lah, tuan-tuan kan? Ha, jadi maknanya ya, kita mungkin khusyuk sebab kita pakai yang belakang tu kaki kuat membaca. Dia sebulan dia khatam 30 buah kitab. Kitab tak khatam, baju orang dia baca. Baca je baju orang. Ha, kalau tak kena gaya pun tuan-tuan, iklan-iklan TV ni pun kalau kita tak betul, tumpuan kita tak betul mata kita, ha, kita lebih suka baca. Kerana masa semayang pun tengok iklan apa benda. Ha, tuan-tuan eh. Ha, ini sebenarnya kalau tak betul cara dia, dia mengganggu khusyuk kita. Okey. Maka sebab itulah dari sudut tabir tadi, langsi tadi, pakaian tuan-tuan, apa-apa dinding masjid tuan-tuan, ini menjadi perbahasan di kalangan ulama. Saya suka nak baca tuan-tuan antara istimbat yang tuan-tuan yang dibuat, yang disebut oleh Syekh Prof Dr. Nuruddin Itir rahimahullahu taala. Dia kata apa? Hadis ini menunjukkan bahawa makruh kita solat di hadapan mana-mana gambar. Ha? Depan kita ada bergambar-gambar ni tuan-tuan. Ha, ini makruh. Ya, sebab walaupun dia tidaklah merosakkan solat, kita faham dalam konsep jumhur, kita kata jumhur kata benda makruh dia tak rosak. Semayang kita kalau cukup rukun yang lain tu kisahlah. Tapi kalau ikut mazhab apa tuan yang saya kata, dia straight je. Dia ikut teks. Kalau kata makan, kena makan dulu. Siapa yang tak makan, semayang tak sah. Ha, sadap ikut mazhab tu kan. Mazhab pun tuan kita sebut minggu lepas, Zahiri. Imam Daud Zahiri kan, dia kata tak boleh. Ya, ha, kalau ikut Imam Daud Zahiri tuan-tuan, mazhab Zahiri, dia kata mana-mana masjid, surau, rumah yang dia menghadap semayang itu menghadap ke gambar, semayang rosak. Tapi kita ambil pendekatan yang sederhana tuan-tuan, perkara tu makruh, dia tak merosakkan solat, tapi dia mengurangkan khusyuk kita, maknanya mengurangkan fadilat semayang kita, mengurangkan penghayatan kita. Ha, tuan-tuan kan,
Ha, itu dia. Ya, sebab itu dia kata makruh. Dan tuan-tuan, kenapa? Sebab kita tak nak sebarang gangguan. Pencemaran, apa pencemaran yang berlaku dalam masjid? Bunyi, bunyi handphone lah. Orang berburak, orang menyanyi kok. Kita punya keliling, kita ni ada disco kok, sampai ke dalam bunyi eh. Ha, tu gangguan bunyi. Gangguan bau. Masing-masing datang tak ada, tak mandi kok, bau hapak masing-masing dibawa eh. Bau busuk mulutnya dibawa eh sekali tuan-tuan. Ini gangguan bau. Ha, ya. Tapi di sini gangguan apa? Pandangan kita. Gangguan pandangan kita, penglihatan kita itu. Sebab itu dia ajar kita ni, pandangan kita hendaklah ditumpukan pada tempat sujud. Okey. Ya, Nabi SAW sendiri tuan-tuan mengelakkan tashwish ini. Tashwishul musalli, gangguan yang mengganggu kita, termasuk perhiasan. Saya dah sebut tadi, baju uniform kita tu biar bersesuaian. Ha, jangan bertulis-tulis tulisan-tulisan kalau color-color yang besar-besar mungkin. Ha, dia semua tuan-tuan. Ya, kita ni kalau memang kita tak jadi isu, sebab kita memang tak peduli pun pasal sembahyang kita. Kita asal sembahyang je. Sebab tu kita tak ada komplain, tak ada apa. Ada yang sembahyang dah, dah. Sebab kita color ke tak color memang tak khusyuk. Ini masalah kita ni tuan-tuan. Tapi kita kenalah usaha juga. Perkara-perkara yang makruh ni hendaklah kita elakkan, supaya kita dapat memberikan lebih tumpuan agar solat kita tuan-tuan dapat ditingkatkan kualiti khusyuknya. Dan al-Imam tuan-tuan Ibnu Abdul Barr Al-Maliki, ya tuan-tuan, dia sebutlah sama macam mazhab jumhur tadi, taklah batas sembahyang. Ya, kalau kita baca iklan tengah solat, memanglah fikiran kita dah melayang. Imam baca panjang, kita dah habis Fatihah, apa nak buat? Daripada tunggu imam boring, baca iklan, tengok mana tulisan-tulisan, dah boring. Tarawih kan? Ha, tuan-tuan, memanglah kita kata tak batal. Ya, tetapi tuan-tuan, ya, ia sebenarnya mengganggu kualiti khusyuk kita. Dan juga tuan-tuan ya, termasuk disebutkan ialah perhiasan-perhiasan yang melampau-lampau tentang masjid. Ha, seni-seni yang terlampau dah macam muzium lah pula. Letaklah ayat 2-3 ayat yang sesuai, boleh. Ha, kita pandang ini memang tema masjid, bagus. Tapi kalau dia dah diukir-ukir, dah tak roman masjid tuan-tuan, sebab itu kita tengok, kata Syekh Nuruddin Itir, ya, dia kata apa tuan-tuan, masjid yang paling simple ialah masjid Nabi SAW. Bukan nak suruh kita cabut aircon, cabut lampu, cabut kipas. Ha, Masjid Puncak Alam tu kan lampu dia je setengah juta. Ha, lampu dia je Tan Sri beli setengah juta. Ha, tu duit dia, poket dia tu tak apalah. Dia kaya tak apalah tuan-tuan. Dengan sesuailah dengan kecantikan masjid tuan-tuan. Tapi perhiasan yang dikata, kata Syekh di sini, ramai yang melampau. Kut duit dia tak apalah, duit zakat disapu eh. Peruntukan-peruntukan yang sepatutnya tak boleh disalurkan untuk tuan-tuan, untuk perhiasan masjid, zukhruf. Eh, tuan-tuan, dia kata apa? Sehinggalah beban, kos-kos itu terlampau nak diurus, nanti susah belanja kos yang terlampau tinggi. Duit mana kau dikapu eh? Duit kerajaan negeri lah. Kalau masjid-masjid negeri, kerajaan, duit kerajaan negeri, ya suka lah punya bajet. Kan? Ha, kalau duit Korea, tuan-tuan, kalau kita dah punya tabung dah habis. Bahkan tuan-tuan lebih jahat lagi, kata Syekh di sini, orang yang menggunakan perhiasan, nak memperhiaskan masjid tuan-tuan dengan menggunakan dana zakat, perkara itu sebenarnya memang tidak dibenarkan oleh empat mazhab. Ya kan? Ha, jadi kalau collection Jumaat mungkin banyak lebih masjid negeri nung kakayu datang kan? Ha, tak apalah. Bolehlah lampu besar-besar, bolehlah khat cantik-cantik, kos-kos tuan-tuan, itu kalau kita tabungan infak itu masih dibenarkan lah. Tapi kalau dah sampai membabitkan zakat, ha, maka benda tu memang tak dibenarkan tuan-tuan. Jadi maknanya memang isu memperhiaskan masjid ni tuan, kita nak jadi khusyuk. Tapi kalau melalaikan kita, maka itu telah bercanggah dengan konsep masjid yang dituntut dalam Islam tuan-tuan. Ya?